tauku. Okay geng, kali ni aku nak try dia punya menu utama dia, iaitu mi goreng mamak. Oh, tengok sepinggan mi goreng mamak depan aku ni, memang nampak terliok betul ya. Ada limau, dia punya kondimen semua lebih kurang sama je. Ada tauhu, ada cucur, ada apa ni, kentang dan juga limau. Okay, kita pakai limau dulu. Untuk bagi rasa dia balance eh. Ya. So macam biasa kita gaul dulu, bersatu dengan mie ni semua ni. So apa pertama ni aku akan try dengan cucur ya. Boleh cucur eh. Alright. Ini mie goreng dah. Tengok. Bismillah. Ya Allah sedap kan. Sedap lah mie goreng mamak ni. Mantap. Kentang lah. Kentang ni lembut. Cucur. Kali ni aku tak letak telur mata sebab dalam ni pun sini dah banyak telur nampak. Bila kita makan tu, setiap suapan kita memang ada telur. Sedap ni. Ha? Sedap. Tu, sebab tu mi goreng kita best seller. Mi goreng sedap. Weh, lain lah rasa dia. Walaupun dia guna sos yang sama tapi dia rasa dia lain eh. Betul. Mi tu sebenarnya. Yes. Jadi kalau nak order, orderlah semua. Boleh tak? Kan? Sebab lain-lain rasa dia. Kalau order satu, memang takkan dapat rasa yang lain. Order semua sebab rasa dia memang special. Tahu. Kuih tiaw halus, kuih tiaw pun kita pilih. Kalau kuih tiaw ni tak ada, kita tak biasa. Oh, ada isi ayam kali ya? Tak ada. Tak ada apa? Tahu. Oh, tahu. Biasa saya masuk tauge siap-siap. Aha. Ada orang dia suka tauge tu dia fresh. Betul. Kering. Kalau tak nanti dia soggy. So, telur kena masak tak boleh akan. Mi goreng mamak ni, resepi ni resepi turun-temurun. Okey. Yang char kway teow ni saya punya specialty sebab dulu kerja dekat Muslim pun punya restoran. Restoran. Oh, right. Saya fusionkan dengan saya punya mi goreng mamak ah. Bawa dia signature sendiri kan? Yes. Oh. Bagi dia kena minyak eh. Okey. Ini saya letak separuh je. Oh.
Tapi sebenarnya saya tak letak dekat kuih tiaw. Ha? Sebenarnya tak letak dekat kuih tiaw. Kuih goreng mamak tu boleh lagi. Betul. Wih, bau dia. Macam lalu depan kedai Cina tau. Tapi kita panggil wok hei. Wok hei, eh? Ada kuih tiaw goreng mamak. Okey, dia selain daripada mi goreng mamak, dia ada kuih tiaw goreng mamak. Dia ada kuih tiaw char kuih tiaw Chinese style. Cakap banyak pun tak guna, aku nak try dia punya kuih tiaw goreng mamak dulu. Sebab aku memang sejenis yang peminat kuih tiaw lah. Alright. Kalau tengok kat sini, ada beberapa dia punya condiments lah dalam kuih tiaw ni. Ada tahu, ada cucur. Ha, cucur ni dia buat sendiri tau. Tadi Ali kata cucur ni memang homemade, dia buat sendiri. Kemudian ada dia letak macam kacang, kalau tengok sini eh. Ni kacang. Lepas tu telur mata ni kena add on lah. Ui, terliuk lah. Jom kita try dulu. Mula-mula sekali kita perah limau dulu. Limau jadi kita aduk dulu supaya limau tadi dia menyatu dulu. Kacang termasuk sekali. Baik. Oh. Okay, bismillah. Sambal tu, sos tu power. Homemade eh? Homemade. Dia tak pedas sangat. Sopan kedua. Bila hang gigit tu kena dengan bawang goreng, kena dengan tauge, kena dengan kacang tadi tu. Jadi dia meletup-letup dalam mulut. Nice. Okay, ni cucur dia. Nice. Sedap. Tak ada berhenti ni. Terlalu yang kentang pula. Telur mata yang kuning ni kita bagi dah limpah dulu. Tengok. Ish, ini yang best ni. Masuk dengan cucur. Padu weh. Banyak pasal dah. Kalau boleh tengok atas meja tu, banyak gila bahan-bahan dia. Dengan keadaan harga barang makin naik ni, dia boleh letak banyak-banyak lagi power lah. Okay geng, yang kedua pula aku nak try char kuih tiaw Chinese style. Sebab owner ni, Ali ni, dia pernah kerja dekat salah sebuah restoran Chinese lah. So dia memang ada kemahiran dan pengalaman untuk masak char kuih tiaw yang version Chinese style ni. Kat depan aku ni sepinggan char kuih tiaw Chinese style. Dan special kat sini, aku rasa kat tempat lain tak ada ni. Dia letak sambal yang mi goreng mamak tadi tu. Ini signature rasa dia nanti.
limau. Nak puan limau boleh, tapi kalau macam kuetiau ni aku memang tak puan limau lah. Alright, kalau perasan kat sini eh, dia menggunakan kuetiau yang halus, sama dengan kuetiau goreng mamak tadi juga. Kita tak mau campur sos dulu, kita nak rasa kuetiau dah saja dulu. Bismillah. Hey, totally different lah. Nampak macam sama. Ya. Ha. Dia punya rupa dia sama. Betul. Tapi rasa totally lain. Ini rasa betul-betul rasa Chinese style. Yang wok hei tu eh. Ya. Ha. Bila kita suap tu, aroma wok hei tu memang naik lah. Aku rasa aku nak rasa sikit dulu lah. Dia punya sos ni. Bismillah. Untuk cuci balik rasa masin. Rasa masin dekat dalam campur. Oh, sedap rasa ni. Ini kalau buat cincah sedap ni. Betul. Eh? Betul. Dia macam sos pencincah kan? Ya, boleh juga. Oh. Dia mati purpose lah. Oh, okey. Ini sedap lah. Char kway teow, Chinese style bersama dengan sos special Ali. Tak boleh cakap apa. Memang sedap lah. Korang lalu sini tolonglah beli. Memang sedap gila, tak menyesal lah. Sos dia memang sedap lah. Yang best yang sos ni, dia tak pedas tau. Okay, the next one is Maggi goreng mamak. Weh, tak sabar aku tengok dia goreng Maggi goreng tadi. Nampak tempting betul ya. Lain lah dengan colour dia tu. Tengok lah, tengok apa lah. Nampak dia punya kerinting-kerinting Maggi dia tu. Mantap. Bismillah. Ya Allah Tuhan aku. Kalau hampa jenis suka Maggi goreng, hampa kena try ni. Ini nama dia suapan penuh mulut. Nampak? Ali, cuma sedang Ali. Ya Allah sedap lah. Allah Akbar. Seriously aku tak pernah rasa lagi. Rasa macam ni. Typical mie mamak lain lah. Kita ada, dia ada rasa dia sendiri. Kalau kau pergi kedai-kedai mamak mana-mana pun, kalau dia memang rasa macam tu je. Tapi ini memang totally outstanding. Dia meletup dalam mulut lah. Sebab ada kacang pun tu. Jadi dalam mulut dia meriah lah. Gigit dia meriah lah. Ini memang tak boleh cakap banyak, kena fokus. So aku nak teruskan makan. Korang kena try weh. Dekat TTDI, depan Shell, depan Lim Taya, mi goreng mamak Ali. Please type mi goreng mamak Ali. Wajib try tempat ni. Okay. Apa-apa pun aku nak sambung makan dulu. Jangan lupa subscribe channel aku ni. Like dan share. Dan kalau hampa nak derma kat aku, hampa boleh klik button thanks kat bawah. Bertemu kita dalam next video. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.